بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ونصره ووالاه أما بعد فضيم بربقاء أستاذ زالين اسمو أساتذة وعلماء علماء حضرين حضرات كليان الحمد لله Kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini dapat sekali lagi kita bertemu dan insya-Allah pada pagi ini kita akan uh, uh, menyambung iaitu dasar pertama iman dan rukun-rukunnya gitu ya. Tuan-tuan sekalian, cuma saya untuk uh, tambih. Tambih ni nak lah. Kitab kita ni adalah namanya Al-Wajiz fi Aqidati Salafis Saleh Al-Sunnah wal Jamaah. Uh, dia ada kita asalnya boleh download dalam dalam ni. Dan uh, kalau bagi yang nak download tu ada dah hak asalnya bahasa Arab. Boleh baca hak bahasa Arab dan hak Melayu ni pun memang boleh bacalah alhamdulillah. Setelah saya tengok antara yang Arab yang asal dengan yang Melayu ni yang terjemah ni uh, bukan berbeza tetapi tak sepenuh. Yang hak Arab tu tak sepenuhnya ada dalam bahasa Melayu. Ha, okay. Jadi kalau bagi tuan-tuan, puan-puan nak, nak, dapat lebih, boleh download yang bahasa Arab lah. Ha, saya, tu, saya cuba download dan saya dapati, saya baca dua, tiga kali, saya tengok ada perbezaan sikit. Tapi isinya sama. Ha, dia kadang-kadang dia rengkar, kadang-kadang dia tak habis. Walau bagaimanapun ini dah bagus dah ni. Bukan tak bagus, bagus. Ha, kalau nak baca seluruhnya, sebagai contoh mudah. Sebagai contoh mudah saya nak cari kat mana. Dasar pertama. Dasar pertama ni uh, dia sebut sini dasar pertama Al-Aslul Awal al-Imanu billah, beriman dengan al-iman wa arkanu iman dan rukunnya. Tetapi sebelum Al-Iman wa Arkanuhu tu ada satu halaman. Satu halaman yang saya rasa penting. Sebab dalam halaman ini dia dia sebut usul aqidati salafi salih ahli sunnah wal jamaah. Itu saya baca sini tak ada sini. Uh, urutannya. Tak apalah. Jadi uh, apa yang saya nak sebut pada tuan-tuan ialah uh, dia ada mukaddimah sikit. Jadi mukaddimah tu dia tak bawa dalam buku ni. Haa. Uh, kuante tak apalah itu sekadar untuk berkongsi dia mungkin penterjemah ni dia rasa tak penting atau penting tapi tak apa ah ha, gitu <tuh> tapi saya nak baca yang ni sebab saya rasa ini bagi saya sebagai mukaddimah nak masuk dia kata inna ahlussunnati waljamaah Asairina as ala nahjis salfil salih يسيرون على اصول ثابته وواضحه وبينه في الاعتقاد والعمل والسلوك. وهذه الاصول مستمده من كتاب الله وكل ما صح من سنه رسول الله متواترا كان او احادا. وعلى فهم سلف الامه من الصحابه والتابعين ومن تبعهم بصدق واخلاص واحسان فهم يسلمون لنصوص الوحيين ويجمعون بينهما ويردون متشابه بيها بيها متشابهها إلى محكمها وينقادون لهما مع غاية التعظيم والإجلال ولا يختلفون بهما ولا يتفرقون شيعا وأحزابا بل يعتصمون بحبل الله المتين ولم يعارضوا الوحيين بالعقول القاصرة والاحتمالات اللغوية والأقية الباطلة والفلسفة والكشف والذوق فأصول <سؤال> الدين قد بينها النبي صلى الله عليه وسلم بيانا شافيا كافيا وافيا فليس لأحد أن يحدث بها شيئا ويزعم أنه من الدين ولهذا تمسكوا بهذه الأصول العظيمة واجتنبوا الألفاظ المبتدعة والتزموا بالألفاظ الشرعية ولذا كانوا هم الامتداد الطبيعي والحقيقي للسلف الصالح Jadi khulasahnya di sini sebelum dia kita masuk kepada dasar pertama ni dia akan sebut Ahli sunnah wal jamaah yang berjalan mengikut manhaj as pesalah salih mereka berjalan di atas prinsip asas yang kukuh jelas dan nyata di segi i'tiqad, di segi amalan dan di segi akhlak. Dan semua prinsip-prinsip dan Asas-asas ini dia ambil daripada kitab Allah sunnah Rasul. Dan sunnah Rasul yang sahih sama ada sunnah itu hadisnya mutawatir ataupun ahad. Dan mengikut pahaman asal pusalah daripada salafus hazil ummah terdiri pada para sahabat, tabi'in dan pengikut-pengikut mereka yang mengikut jejak langkah dengan sirk wa ikhlas, dengan penuh jujur dan ikhlas. Maka mereka menyerahkan semuanya itu kepada nususul wahyai, iaitu kitab Allah sunnah Rasul. Dan mereka berijma' berpegang dengan keduanya. Dan mereka kembalikan ada yang mutasyabih kepada yang muhkam. Dan mereka tunduk kepada kedua-duanya yakni Al-Quran dan Al-Had As-Sunnah dengan sepenuh ketundukan dengan keagungan dengan kemuliaan dan keagungan dan mereka tidak menyalahi kedua-duanya dan mereka tidak terjadi perpecahan dan berkumpulan-berkumpulan bahkan mereka berpegang dengan keduanya berpegang dengan tali Allah yang kukuh dan mereka tidak lawan membantah dengan wahyu yang telah diturunkan membatah tadi mereka tidak membatah dengan akal yang cetek dan andaian-andaian bahasa kias-kias yang batil falsafah kasyaf dan zuh ini disebut ha? sebelum saya tengok tak ada situ maka prinsip dan asas agama telah dinyatakan dijelaskan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dengan penjelasan yang jelas cukup terang dan memadai tak perlu lagi kepada apa-apa yang lain. Dan tidak ada siapa pun yang boleh, yang berhak untuk menokok nambah padanya. Dan apabila menokok nambah itu, mereka merasakan ini adalah dari agama. Kerana itu, kerana itu para ulama as-salfus salih, mereka berpegang betul-betul dengan prinsip yang agung ini, yang besar ini dan mereka menjauhkan atau mengelakkan diri daripada terjebak kepada ungkapan-ungkapan yang tidak ada prinsip dan asas yang disebut sebagai alfazul mumtadaah lafaz yang direka dan sebaliknya mereka beriltizam dengan lafaz lafaz syarak sebagaimana yang ditentukan kerana itu justru justru mereka mereka adalah golongan yang merupakan rentitan tali menali mata rantai sebenar bagi as-salafus salih. Ha, itu. Jadi prinsip agama atau asas agama di sisi al-sunnah wal jamaah secara umumnya adalah seperti berikut. Yang pertama yaitu al-aslul awal al-iman bi al-iman wa arkan. Baru dia masuk. Tu ada muka di masjid. Ya, tak apalah. Ha, dia nak nyata tu. Makna ini asas dia kita panggil yang apa intro ha, dalam bahasa kita sekarang intro kepada perbincangan kita ini. Baik tuan-tuan. Aqidah al asal salih mengenai dasar-dasar keimanan terangkum dalam keimanan dan kepercayaan kepada keenam rukunnya sebagaimana dirizahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Jibril alaihi salam ketika datang kepada beliau untuk bertanya tentang iman maka beliau yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab antu min billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi ini asasnya. Asasnya ialah maksudnya engkau beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari akhir dan engkau beriman kepada qadar baik dan buruknya. Ini adalah asas prinsip iman atau rukun-rukun iman dan rukun-rukunnya. Iman itu terdiri daripada enam rukun keenam rukun ini jika satu rukun darinya gugur maka seorang tidak menjadi mukmin maka maka seorang tidak menjadi mukmin sama sekali kerana ia kehilangan salah satu dari rukun-rukun iman sebab iman tidak bisa berdiri kecuali di atas semua rukun-rukunnya sebagaimana bangunan tidak berdiri kecuali di atas rukun-rukun tingginya tiang-tiangnya secara sempurna keenam perkara ini adalah rukun-rukun iman Iman tidak sempurna kecuali dengan keenam perkara tersebut semuanya menurut cara yang benar sesuai dengan apa yang ditunjukkan oleh Al-Quran dan Sunnah. Barang siapa yang mengingkari salah satu darinya maka ia bukan seorang mukmin. Ini adalah prinsip asas dia. Rukun pertama al-imanu billah itu saya rasa tidak tidak perlu kita apa ni uh, kita semua faham situ. Yang pertama al imanu billah. Beriman kepada Allah adalah keyakinan yang kuat tentang keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Rabb yang disifati dengan segala sifat kesempurnaan dan sifat kemuliaan. Satu-satunya Rabb yang berhak diibadahi dan hati merasa tenteram dengan dengannya dengan suatu ketenteraman yang berbagai pengaruhnya terlihat dalam perilaku manusia komitmennya dalam menjalankan perintah-perintah Allah Azza wajal dan menjauhi segala larangannya iman kepada Allah Azza wajal adalah asas dan inti akidah Islamiah jadi ia adalah pokok dan semua rukun-rukun akidah disandarkan kepadanya atau mengikutinya Iman kepada Allah ni tuan-tuan ialah al wa tasdiqul jazim kalau dalam bahasa Arab lah. At tasdiqul jazim wal iqr wal iqrarul kamil wal i'tirafut tam bi azza wajalla. Tasdiq yang sungguh-sungguh mendalam dalam hati dan ikrar dengan lidah yang betul-betul mantap dan pengakuan yang sempurna dengan kujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu dalam bahasa Arab dia lebih kuat di segi ungkapannya. Iaitu at-tasdiqul jazim. At-tasdiq memang dengan hati. Wal iqrar al-kamil. Pengakuan dengan lidah yang sempurna. Tidak ada lagi apa-apa. Wal i'tirafu tam dan pengakuan yang cukup yang tidak perlu lagi pada tambahan-tambahan iaitu biwujudillah azza wajal dengan kewujudan Allah. Jadi maksudnya Allah ini ada wa rububiyyati dengan rububiyah Allah. Karena itu apabila kita bercakap rububiyah Allah Subhanahu wa taala maka di sini dia kata annahu khaliqu kulli syai. Allah lah yang mencipta semua sekali makhluk ini wa rabbuhu dan dialah tuhannya wa malikuhu pemiliknya wa mudabbiruhu pentadbir pengurusnya dan begitu juga beriman wa bi uluhiyyatih dengan beriman dengan uluhiyahnya bermaksud istiqqatihi wahdahu al ibadah dia sahaja yang berhak diibadahi dan disembah dan tidak ada selain darinya Begitu juga dengan nama-nama sifatnya iaitu Allah mempunyai sifat bersifat dengan semua sifat yang sempurna. Wa nu'utul jalal dan sifat-sifat yang agung wal asmaul husna dan nama-nama yang indah. Itulah yang kita sebut di dalam uh, beriman kepada Allah. Karena itu kita kata la syarika lahu Pisai min khasa isi. Tidak ada siapa pun berkongsi dengan Allah tentang ciri-ciri keesan Allah Subhanahu Wa Taala dan perlu kita laksanakan hal itu di dalam ikrar kita ilmu dan amal, yaitu sehingga hati kita rasa tenang, setenangnya sehingga ketenangan itu membawa keyakinan itu yang kuat tadi, yang tenang tadi membawa kesannya terbentuk di dalam amalan-amalan seharian kita. Yaitu dengan mengelitizamkan apa yang disuruh dan menjauhi apa yang dilarang. Ini adalah konsep yang kita nak tahu. Dan kerana itulah beriman kepada Allah adalah lub al aqidah. Asasul aqidah wa lubbaha. Asas yang utama dan prasyarat yang tidak boleh kita kita apa ni uh, lupakan. Dan ia adalah usul yang sangat kuat. Begitulah juga beriman dengan Allah iaitu beriman dengan rububiahnya yang berhak Allah Subhanahuwataala hanya Allah berhak di disembah dengan nama-nama dan sifat-sifatnya maka inilah kita melihat tauhid ini ada Tiga bahagian dilihat dari sudut-sudut yang kita belajari iaitu rububiah uluhiyah dan asma' dan sifat. Tuan-tuan sekalian, tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah ini selalu kita sebut dan bahasanya sangat mudah. Dalam bahasa mudah, dalam bahasa Arab dia dia mudah tuan-tuan. Dia mudah sikit. Sebab asal bahasa Arab saya nak baca teks Arab tu supaya kita ni. Dia kata ma'na توحيد الربوبيه معناه الاعتقاد الجازم والاقرار الكامل والاعتراف التام بان الله تعالى وحده رب كل شيء ومالكه وخالقه ورازقه لا شريك له ولا ند له ولا سمي له حي لا يموت وقيم لا ينام منزه عن النقص والعجز والعيب بديع السماوات والأرض مدبر العالم والمتصرف فيه والقادر عليه له الحكم وله الأمر كله وبيده الخير كله لا راد لأمره ولا معقب لحكمه ما شاء كان وما لم يشاء لم يكن اه oh, itu dia. Saya baca hak Arab ni. Lepas tu nak Sebab biar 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 kita berasa. Berasa kekuatan uh, orang tulis dalam bahasa Arab tu. Jadi, yang Melayunya iman kepada Allah adalah azzawaj adalah keyakinan yang kuat tentang keberadaan Allah. Rabb yang disifati dengan uh, apa ni yang bawah. Maknanya adalah keyakinan yang kuat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sematalah Rab segala sesuatu yang menguasainya Tidak ada sekutu baginya Dialah satu-satunya pencipta Dialah mengatur dan yang menjalankan alam semesta Dan bahawasanya dialah pencipta para hamba Yang memberi rezeki kepada mereka Yang menghidupkan dan yang mematikan mereka Dan beriman kepada qadar Allah dan qadarnya Serta keesaan zatnya Ringkasnya Tawahir Rububiyah adalah mengesahkan Allah Azza wajalla berkenaan dengan perbuatannya. Maksudnya mudah. Kita kata yang buat semua alam ni Allah. Rekai. Ifradullah Subhanahu wa ta'ala bil khalq wal amr. Kita meyakini, beriktikad dengan sesungguhnya bahawa semua alam ini adalah dicipta oleh Allah dan tidak ada siapapun Berkongsi dengan Allah Dan Allah pun tidak berkongsi dengan sesiapa Mudah ha, Karena tu sini dia bawa Dalil Dia bawa dalil macam mana Menunjukkan wajib Beriman kepada Allah Tentang hubung biahnya Alhamdulillahi Itu dalil dia Segala puji bagi Allah Rab Yang mencipta Allah yang mencipta Allah pemilih Allah pengurus Kada Sekalian alam Bagitulah juga dalam hubungan ini dalil di sini ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ingatlah menciptakan dan memerintahkan hanyalah hak Allah Maha Suci Allah Rabb semesta alam. Ala lahul khalqu wal amru. Hak ni ini adalah ayat yang selalu kita baca juga memberitahu kepada kita ingat yang mencipta makhluk ni Allah. Kemudian yang memerintah yang boleh membuat peraturan Nak larang, nak suruh, nak larang Dia juga Tak ada orang lain boleh berhak Lakukan Ini kuasa Allah Ini hak Allah Tabarakallahu Rabbil Alamin Maha suci Allah Maha berkat Allah Tuhan semesta alam Perkara inilah kadang-kadang Kita tengok masyarakat Dia mengetahui Allah Subhanahu Wa Taala Mencipta Semua tahu kalau tak, kalau tanya semua orang kata begitu. Tapi bahagian kedua ni iaitu Walla amru. Allah memerintah. Allah lah yang boleh menyuruh. Allah lah yang boleh melarang. Allah lah yang telah buat peraturan. Hak ni ni ialah juga termasuk dalam rububiyah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nak suruh apa? Dia nak larang apa? Peraturan apa? Kena akur. Tak boleh kata, Ai, Uh, saya ada pilihan sendiri. Tak ada. Karena tu kalau kita beriman betul-betul dengan ayat-ayat Al-Quran, kita akan merasai. Kita akan nilai apa yang kita ada ini diukur dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Adakah kita telah letak diri kita patuh kepada perintah Allah? Perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang menyebut Ala lahul Khalq wal Amr. Ciptaan Ingat, ini adalah ciptaan Allah. Di dalam nak buat satu perkara, kita terikat dengan al-amr, perintah Allah. Perintah Allah ni termasuk suruh dan juga larangan. Adakah kita meletak diri kita di tahap itu, iaitu semua perkara yang kita nak buat, kita pastikan dulu ianya selaras dengan Allah kehendak Allah dan perintah Allah. Karena tu tuan-tuan ni masyarakat kita. Masyarakat kita umat Islam Kadang-kadang nak buat sesuatu perkara, dia ya buat je. Lepas tu baru, eh, boleh ke tak boleh ni? Buat dulu. Ha, lepas tu baru tanya. Sepatutnya tanya dulu. Kerana tu orang Islam, orang Islam mukminin disebut oleh Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih Wahai orang beriman jangan kamu mendului Allah dan rasul. Jangan mendului Allah dan rasul ni zaman Rasulullah kena tanya Rasulullah. Nanti penentuan daripada Allah dan penentuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaman lepas Rasulullah maka perlu merujuk kepada dasarnya sesuatu perkara sama ada perkara itu besar atau kecil. Hal pribadi, hal keluarga, hal masyarakat dan hal negara pun kena rujuk ke situ. Kita tidak boleh bebas sebenarnya. Hak orang buat bebas tu, hak tu dia tak pakai yang ni. Orang buat bebas, ikut saya nak buat, saya boleh fikir, saya boleh rancang. Itu ialah hak awak kata. Tetapi setiap kita akan diukur dengan kitabullah sunnah rasul. Selama mana dia tidak bercanggah, silakan. Selama mana berada dalam ruh syarak, teruskan. Tapi, hendaklah dulu buat panduan. Kepada kita berlaksana rasul Apa-apa jaga Sama ada kecil atau besar Kadang-kadang orang kita Tak mungkin Tidak memberi perhatian dalam hal-hal seperti ini Kalau Kalau sebagai contoh mudah Kalau kita pergi ke negara orang Pergilah negara orang Negara jirah Jauh ke. Kita tak boleh buat perkara yang bertentangan dengan apa yang dibuat di apa ni peraturan di sana. Kalau kita katalah kita duduk di Malaysia ni, kita berjalan di sebelah kiri. Kita pergi Mekah. Anda tak nak buat contoh Amerika, pergi Mekah. Naik kereta, driver ada sebelah mana? Dia berjalan ke mana? Ke belah lain, tidak sebuah kita. Driver ada ulah lain. Ha. Kalau kita balik sini, tersalah kita nak naik ni. Kita apabila pergi nagi orang, kita ikut sistem dia. Itu kaedah dunia. Mudah ya. Kalau kita tak ikut kaedah dia, boleh jadi kita tak pergi tak lama, berlaku kemalangan. Kita pun sini sekarang. Kalau kita ikut jalan kita, kita ikut jalan sebelah kiri lah. Kita letak sekarang. Cuba kita pergi sebelah kanan. Arah bertentangan. Boleh jadi tak sampai mana mana lah. Aha, jadi akan berlaku bahaya. Begitu juga halnya. Kalau kita ikut kata cuba fahami dengan sistem yang Allah buat. Kalau sekiranya kita tidak buat panduan kepada al-Quran dan sunnah, sepertilah orang berjalan di jalan dan dia akan berjalan dalam keadaan yang berentangan. Nampak boleh berjalan tapi berbeza. Lambat laun dia akan menerima atau menghadapi masalah dan malapetaka. Tidak malapetaka di dunia, malapetaka di akhirat. Kemudian rububiyah ni lagi Allah Subhanahu wa taala sebut huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Allah Allah Subhanahu wa taala sahaja yang menjadikan segala yang ada di bumi untuk kamu. Rupa-rupanya Allah terang telah lama semua yang apa di ada di bumi ini dijadikan untuk manusia. Untuk manusia mengguna dan intifak. Dan kita tengok pun betul. Hal ini berlaku dalam hidup kita. Karena itu Allah tidak bercakap kecuali yang dia cakap tu benar. Waman asraqu qila waman asraqu hadisa. <Saruh> Kalau kita tengok kita tengok jalan raya buat untuk manusia wa supermarket untuk manusia tanam tanam padi untuk manusia tanam sayur untuk manusia Pelihara binatang ternakan untuk manusia semuanya untuk manusia apa yang tidak untuk manusia semua untuk manusia maka tepatlah kita boleh tengok betul-betul yang al sebut dalam ayat ini huwallazi khalaqalakum ma fil ard jamia ah. Allah cipta semua. Allah jadikan semua. Inilah Tauhid Rububiyah. Allah yang mencipta. Dan apa yang diciptakan di dunia ini adalah ciptaan Allah. Dan ciptaan Allah ini untuk kamu, wahai manusia. Kata sambil-sambil kita belajar Tauhid Rububiyah ni, maksud Allah mencipta. Tapi mencipta untuk siapa? Untuk kita. Malaikat tak guna. Tak guna apa-apa. Dan binatang pun tak guna sangat apa yang ada di dunia ini dia guna sikit ya tapi manusia adalah pengguna yang sebenarnya yang utama kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut lagi innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin sungguhnya Allah lah dialah Maha pemberi rezeki yang mempunyai kekuatan lagi sangat kokoh rezeki yang diberi kepada setiap orang pada setiap pagi petang alhamdulillah Allah bagi rezeki ini kepada setiap orang Dan sangat banyak banyak tuan-tuan jadi Allah telah bagi-bagikan rezeki ni siapa yang membagi rezeki Allah membagi rezeki dan menentukan bahagian-bahagian kepada setiap orang itu termasuk dalam tauhidur rububiyah ya yeah. tauhid apa ni kerana itulah kadang-kadang orang bimbang dengan rezeki ni takut kepada rezeki memang orang takut senangnya tak usah takut sebab Allah Subhanahu wa taala telah menentukan segala rezeki wa indakum yang fudu wa ma apa yang ada di sisi kamu akan habis apa yang ada di sisi Allah akan terus kekal bagi kita kita dapat duit sikit banyak habis duit orang tak pegang duit kan nak pegang buat apa duit pegang sekejap bagi kat orang Orang tak pegang duit. Kalau orang simpan duit tu, kesian dia. Orang tak tahu guna rezeki. Simpan duit banyak dalam bank. Katakan gitu. Tapi tak nak beli. Nak, nak beri ke siapa duit tu? Nak beri anak anak Oh, no. oh ya. Yeah. Baguslah nak beri anak anak tu. Tapi sebenarnya, harta kita tu tiga je. Apa kita makan, apa kita pakai, apa kita sedekah. Lepas tu, orang. Ha, kerana tu, kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut rezeki ni adalah Allah bagi dan kalau kita bincang tentang rezeki, pengagihan rezeki Allah telah buat dan dari sudut ini termasuk dalam tauhidur rububiyah. Ha, Tauhid jenis ini tidak diselisihi diengkari oleh kaum kafir, Quraisy dan para pemeluk agama pada umumnya. Kerana mereka meyakini bahawa pencipta alam semesta adalah Allah semata Allah berfirman tentang mereka wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la Allah dan sesungguhnya jika kamu tanyakan kepada mereka siapakah yang menciptakan langit dan bumi tentu mereka akan menjawab Allah ini surah luqman ayat 25 betul tuan-tuan kita pun nak kalau nak cuba boleh cuba tanya orang bukan Islam. Kita kan ramai orang Islam kita kenal. Acu tanya. Acu cuba tanya. <laughs> Acu lagi cuba lagi dah. Acu cuba try tanya. Dan saya memang saya tanya. Saya tanya. Orang yang bukan Islam. Orang Hindu saya tanya, orang Buddha saya tanya. Saya tanya. Antara saya tanya saya pergi tempat orang apa baiki basikal, motor, motor sikal. Dia orang bukan Islam lah. Ada patung apa ni di sepak umur tu ada gambar sikit dia tak boleh limau. Limau pun limau plastik. Dekat tu. Saya tidak nak saya tidak nak apa-apa tapi saya nak tahu kepahaman dia. Saya tanya apa ni yang tergantung ni? Ada buah limau. Oh dia kata atuk. Hak tu yang dia cakap pada saya atuk. Kata, untuk apa atuk ni? Tak ada apa-apa dia kata. Kalau tak ada apa-apa, kena letak di sini. Ah, orang tua buat, kita buat. Ah, tu cara dia tahu. Orang tua buat, kita buat. Okey. Lepas tu kalau sekiranya ah, nak minta sesuatu minta dengan dia ke? Tak. Kita tak minta dengan dia, dia patung. Patu minta dengan siapa? Kita minta dengan Allah. Patu ada dia. Ah, kita minta lalu dia. Betul sebagaimana Allah kata dalam Quran. Mana buduhum illa liqarribuna ila Allahi Zulfah. Betul. Jadi saya nak tahu, saya tanya. Lepas tu Tuhan awak dekat mana? Tuhan yang sepatutnya dia kata Tuhan buat langit bumi. Tuhan Allah. Oh, dia pun sebut boleh sebut Allah. Tuhan Allah. Tuhan Allah dekat mana? Dekat atas ya? Ha. Ni orang bukan Islam ni. Ya? Tuhan dekat mana? Dekat atas. Pasal apa kata dak atas? Pernah tengok? Saja kita nak tanya. Dia kata saya rasa gitu. Saya rasa lagu tu. Saya pun senyaplah, tak, tak tak nak tanya lagi lah sebabnya. Kalau tanya lagi pun dia tak boleh jawab dah, tapi nak tahu. Nak tahu dia punya. Dia jawab dengan ada dia jawab dengan apa ni budaya dia, ada dia jawab dengan perasaan halus dia, fitrah dia. Saya tanya Tuhan dekat mana? Eh Tuhan tak ada. Kalau awak minta-minta dengan siapa? Minta dengan Tuhan Allah. Ya ni? Tak, dia kata. Lepas tu saya kata, kenapa letak limau plastik? Limau tu ada limau plastik. Dia, dia kata tak boleh letak limau asal. Kenapa? Orang ambil. Dia cakap betul. Kenapa letak limau plastik? Ha, dia orang tak ambil. Orang kata dia tak jaga. Hmm, tak apa-apa dia ni. Dia kata. Begitu, ya. Jadi tuan-tuan, dia jawab dengan fitrah. Saya nak kongsi sikit saya jiran saya jiran ni ni tahun 80-an 80-an lama masa tu saya masih bukan masih muda muda lagi sekarang tak masih dah lah ada orang di jiran saya tu jam lebih kurang 10 11 di malam dia orang kata masuk atui dia bahasa mudah saya nak sebut masuk ha orang kata masuk masuk benda macam-macam orang panggil Berdoa orang tu baca ayat kursi Macam-macam baca Saya pun pergi jugalah Dan Dengan negeri, apa ni bising dengan saya pergi Kenapa? Dia semacam yang kena tu tercekik ni Seperti nak, nak, nak putus leher ni Sakit Merauh Lepas tu semua orang dah usaha tak boleh Kata suami dia Kita pergi ambil pakcu lah Pakcu, pakcu Kata, dia ajak saya pergi, saya ada motosikal bawa dia Boncing dengan dia. Dua, tiga, empat kilo juga. Pak Cu, pergi rumah Pak Cu. Rupa-rupa Pak Cu ni non-Muslim. Cina. Saya bawa hantar dia balik. Kemudian bawa, bawa pergi ambil Pak Cu ni pula. Pak Cu ni mari. Pak Cu ni mari. Dia baca ayat kursi tau. Baca fatah, baca ayat kursi. Dia tepuk tu, hilang. Yang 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 orang tadi yang sakit tadi tak sedari tu, eh kenapa ramai orang kat rumah ni? Ah, jadi dia baca Fatihah, baca ayat kursi. Hilang. Saya pun buat bodoh. Saya tanya, "Eh Pak Chu belajar kat mana ni?" Boleh bomoh orang Kelantan, orang dia ke kata boleh bomoh. Dia kata saya belajar dengan orang Islam. Ah, dia pun boleh berbidan orang Kelantan uri semua dia. Orang panggil dia. Bolehlah dia tolong orang. Dia, dia kata lah. Itu dengar saya dengan dia cakap. Saya tanya dia. ramai dia orang duduk baca ayat kursi ni. Tapi Pak Cuma tak tak ilah benda ni. Tapi Pak Cuma mari baca sekali, ilah. Ah, dia kata ada rahsia. Rahsia macam mana? Dia kata, orang duduk baca tu, dia harap pada Allah ke tak? Dia minta dengan siapa? Dia baca saja-saja baca kan macam mana? Saya baca, saya berharap pada Allah. Allah akan beri apabila saya minta. Saya pun termenung. Sampai sekarang saya ingat lagi, dia dah mati dah. Sampai sekarang saya, sebab dia berpegang dengan rububiyah tu Allah. Allah boleh mengampul. Siapa yang minta? Ha, kerana tu dia kata saya jadi. Dia kata saya jadi, orang Melayu tak jadi. Orang Melayu tak orang Islam lah. Sebab mereka baca saja. Tidak ada niat. Kalau dalam bahasa kita, tak ada konsentrasi nak minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma baca gitu. Karena itu tak jadi dia ada. Saya yakin Allah beri. Dia pun cakap, saya yakin Allah beri. rupa rupanya dia, belajar agama sikit-sikit. Dia dia kampung sana, ada kampung Islam, orang Melayu kita. Rumah dia sekeliling ke dalam tu. Ya. Ada mandasah situ, dia dengar orang mengajar. Dan dia kata, memang dia belajar. Baca ayat Quran, baca ayat, baca ni, dia boleh baca dan dia baca pun, lebih kurang orang kita baca Orang kampung kita baca lah, kenalah Boleh, boleh, boleh lah ha, Tapi dia kata Saya tanya uh, Kenapa tak masuk Islam eh, Dia kata, muka supertular je tu <laughs> Supertular tu maksudnya Cara hidup orang kita Dengan cara puak dia tu sama ha, Cakap pun sama Rupa pun lebih kurang sama Tapi nampak pakcu pun sama Dia <laughs> nak macam mana Hidayah masa itu hidayah. Jadi saya nak fokusnya, orang bukan Islam, dia mengaku ada Allah. Dia memohon kepada Allah. Hak ni yang saya jumpa. Jadi, saya cuba nak faham. Saya cuba nak faham orang-orang bukan Islam ni, sebagaimana Quran kata tu nak, nak tengok. Rupa-rupanya betul apa yang Quran sebut, memang betul dia apa yang dia pegang. Macam tu. Karena itulah, Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat ini wala insa'althum man khalaqas samawati wal ard la yaqulun allah kalau kamu wahai Rasulullah bertanya kepada mereka siapa ikah yang menciptakan langit-langit dan bumi pasti mereka tentu mereka akan menjawab Allah la yaqulun allah ni ialah taqit nutau nutakit nutauki untuk menyatakan betul-betul la yaqulunna Allah pasti mereka akan menjawab Allah yang mencipta semuanya. Dan kalau kita tanya sekarang pun saya tanya bukan saya bukan tanya seorang saya tanya ramai orang. Saya nak tahu. Saya nak dapat pandangan mereka. Setelah kita baca ayat ini memang macam tu. Siapa buat langit bumi Allah. Jadi tuan-tuan kerana tu apabila kita belajar baca Quran apa ni apabila kita cuba apa ni nak tahu apa ni apa yang berlaku dalam diri manusia kita boleh tanya mereka tanyalah orang dia tak marah kita kadang-kadang kita nak tanya takut dia marah sebenarnya dia tak marah pun kita saja dia takut dia marah sama juga dengan orang tanya agama kita agama Islam kita marah tak tak marah ha, kecuali dalam masyarakat kita ni ada gap jadi saya saya lihat kalau kita boleh buka ni kita boleh dakwah lebih baik. Ini dakwah lebih baik. Kita jumpa. Baik. Firmannya lagi qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun Sayaquluna lillah qul fa, Qul afala tadhakkarun qul man rabbus samawati sabi wa rabbul arshil azim Sayaquluna lillah qul afalatak takun qul man biyadihi malakutu kulli syai' wa yujiru wa la yujir ala alaiy in kuntum ta'lamun Sayaquluna lillah qul fa anna tusharun bal atainahum bil haqq wa innahum lakazibun Jadi tuan-tuan kita tengok di sini maksud dia katakanlah kepunyaan siapakah ke bumi ini dan semua yang ada padanya jika kamu mengetahui mereka akan menjawab lillah saya qulu na lillah mereka menjawab kepunyaan Allah katakanlah maka Apakah kamu tidak ingat katakanlah siapakah yang ampunya langit yang tujuh, yang ampunya aras yang besar mereka akan menjawab kepunyaan Allah. Katakanlah maka apakah kamu tidak bertakwa? Katalah katakanlah siapa yang di, yang di tangannya berada kekuasaan atas segala sesuatu sedang dia melindungi tetapi tidak ada yang dapat dilindungi dari azabnya. Jika kamu mengetahui mereka akan menjawab kepunyaan Allah. Katakanlah kalau demikian maka dari jalan manakah kamu ditipu? Sebenarnya kami telah membawa membawa kebenaran kepada kamu dan sesungguhnya mereka benar-benar orang yang berusta. Ini adalah kalau kita baca ayat ini Allah menerangkan keadaan manusia yang tidak beriman itu kalau tanya satu-satu mereka akan berkata Allah. Karena itu seluruh manusia seluruh manusia yang di uh, karena itu para hamba Allah Subhanahu wa taala yang tercipta secara fitrah di atas pengakuan akan rububiyah Allah Subhanahu wa taala kerana itu orang yang meyakini tidak orang meyakininya tidak serta merta menjadi orang yang bertauhid sehingga ia menempati jenis kedua dari tauhid iaitu tauhid uluhiyah Karena itu tuan-tuan para ulama menyebut berdasarkan ayat-ayat ini maka Rasulullah telah bertanya kepada golongan musyrikin satu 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 sebagaimana yang disebut dalam ayat ini dan juga ayat, -ayat lain tentang siapa pemilik bumi langit siapa yang berkuasa semua sekali ditanya maka semuanya berkata adalah Allah adalah Allah milik Allah dan sebagainya pengakuan ini dia mengaku bahawa Allah lah yang mencipta, Allah ialah yang memilik, Allah lah yang membagi rezeki, Allah lah yang memberi segala-gala. Pengakuan seperti itu dikatakan, disebut sebagai mentauhid dalam tauhid rububiyah. Iaitu mengatakan Allah sahaja yang buat itu. Dan tiada ada yang lain. Tauhid yang seperti ini dikongsi sama oleh masyarakat manusia. Hatta orang yang musyrikin zaman Rasulullah pun beriman meyakini apa ni Allah sahaja yang buat namun kalau setakat itu mereka tidak jadi iman lagi kerana Abu Jahal mengaku yang ni tapi tak beriman Abu Lahab mengaku yang ni tak beriman kenapa kerana iman itu perlu selangkah lagi Meng, mengakui iaitu mereka akan menyembah Allah iaitu disebut tauhid uluhiyah Iaitu mengesahkan Allah dengan perbuatan para hamba Dan disebut pula dengan tauhid ibadah Iaitu setelah kita mengaku semuanya itu Maka perlu kita menyembah Allah dan mentauhidkannya dalam ibadah kita Baru disebut beriman Karena itulah kita diajar mengucap La ilaha illallah Tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Baru pergi situ kita baca. Artinya keyakinan yang kuat beriman dengan tauhid rububiyah, keyakinan yang kuat bahawa Allah adalah bahawa Allah Azza wa Jalla adalah ilah yang diibadahi atau disembah yang yang hak yang sebenar. Yang tidak ada ilah selainnya dan segala yang diibadahi selainnya adalah batil serta mengesahkannya dengan peribadahan, ketundukan, ketaatan secara mutlak tidak boleh seorang pun dipersekutukan dengannya siapapun dia dan tidak dan tidak boleh sesuatu pun dari beribadah dipalingkan kepada selainnya seperti salat puasa zakat haji doa meminta pertolongan nazar menyembelih tawakal khaw, takut raja harap cinta dan selainnya dari jenis-jenis peribadahan yang zahir nampak dan yang batinnya Allah harus diibadahi dengan mahabbah kecintaan, dengan khauf dengan rasa takut dan raja dengan pengharapan secara bersama. Beribadah kepadanya dengan berbagai jenis ibadah tanpa sebagian tanpa bahagian-bahagian yang lain adalah kesatan. Dalam hubungan ini kita tengok itulah dikatakan tauhid uluhiyah iaitu kita memperhambakan diri kepada Allah dan menyembahkan menyembah Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada yang boleh disembah berhak disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala dan sembahan-sembahan lain adalah batil. Uh, Karena itulah kita tengok di sini dalil yang dibawa ialah wala insa altahu uh, maafan. Iyyaka na'budu wa iyyaka sta'in. yang kita selalu baca dalam surah al-Fatihah. Hanya kepada engkau lah ya Allah, kami beribadah dan hanya kepada lah jua kami memohon pertolongan. Jadi tuan-tuan, ini adalah kemuncak kerana itulah uh, Nabi mengajak umatnya, orang bukan Islam supaya mengucap La ilaha illallah. La ilaha illallah maksudnya ialah membuang dan menolak semua sembahan, semua ikutan, semua ibadah, semua ketakutan, semua harapan, semua kec sayang gerun dan semuanya buang semua kecuali diberikan dan di, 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 diberikan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu dia mari La Ilaha buang semua, Illallah selain daripada Allah. Karena itu dia panggil uh, nafion wa isbat menafikan semua sembahan semua ikutan semua kekuasaan semua keagungan semua kecintaan semua ke, semua harapan takut buang semua kecuali takut harap cinta kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. itu itu yang maksud la ilaha illallah. Tiada tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya selain Allah Subhanahu wa taala. Karena itu, karena Allah Subhanahu wa taala huwal mustahiq lil ibadah. Huwal ilahul haq wahda. Dialah Allah lah sahaja Tuhan yang berhak di semua. La ilaha ghairu, tidak ada lagi Tuhan selain daripadanya. Karena itu tuan-tuan, mari yang kita sebut dalam surah Al-Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pada engkau jua kami sembah. Kami memperhambakan diri. Memperhambakan diri dalam seluruh kerja-kerja kita. Dan, dan wa'iyyaka nasta'in. Dan kepada engkau jua kami mohon pertolongan. Dalam hubungan ini kita melihat Tauhid uluhiyah ini Allah Subhanahu wa taala sebut lagi dalam ayat uh, wa ma arsalna min qablika min annahu ana fa'budun. Fa Maksudnya dan kami tidak mengutus seorang rasul sebelummu wahai Rasulullah melainkan kami wahyukan kepada mereka bahwasanya tidak ada ilah yang hak melainkan Allah maka ibadahlah olehmu sekalian akan aku. Karena itu tuan-tuan kita tengok di sini lagi Allah Subhanahu Wa Taala menyebut tujuan Allah mencipta manusia adalah untuk mengabdikan diri kepadanya dengan permalnya wa ma khalaqtul jin wal insa illa liya'budun kami tidak tidaklah dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku baik tauhid uluhiyah merupakan Konsekuensi dari Tauhid Rububiyah. Kalau kita terjemah dalam bahasa lagi ni. Tauhidul Rububiyah yastalzimu Tauhid Al-Uluhiyah. Tauhidul Uluhiyah, uluhiyah yatadammanu Tauhidul Rububiyah. Ha, itu bahasa mudah. Ya? Nak kata konsekuensi ni mungkin kita menjadi jadi payah pulak dah situ. Orang yang bertauhid dengan rububiyah yang kita bincang tadi, maka perlu dia bertauhid dengan uluhiyah. Orang yang telah bertauhid dengan uluhiyah, yang mengaku Allah Tuhan dia semuanya, maka dengan sendirinya tauhid rububiyah itu terkandung dalam itu. Maka maksudnya, tauhid uluhiyah ini lebih tinggi, lebih besar daripada tauhid rububiyah. Walau bagaimanapun, tauhid rububiyah ini, pengakuan ini membawa seseorang itu, merima Allah SWT. Karena itu dia Allah Subhanahu Wa Taala mulakan supaya Nabi bertanya siapa Tuhan kamu, siapa Tuhan kamu, siapa buat langit, buat bumi, menurunkan hujan dan sebagainya. Apabila mereka berkata Allah, maka Allah itulah yang kamu perlu ibadah. perlu kamu ikut, kamu kula sembah. Jadi tauhid rububiyah ini sebagai jalan untuk bertauhid pada uluhiyah. Jalan. Tetapi setelah tauhid uluhiyah itu diimani diyakini, maka dengan sendirinya tauhid rububiyah itu termasuk di bawah tauhid uluhiyah. Ha, okey. Oleh kerana itu kita tengok keyakinan salaf ahli Sunnah wal Jamaah muka surat 66. Berada dengan dengan selain mereka mengenai dari sini keyakinan salaf al-sunnah wal jamaah berbeza dengan selain daripada dengan selain mereka mengenai uluhiyah mereka tidak hanya mengartikan sebagaimana sementara sebab meng, mengertikan sebagaimana sementara kalangan bahawa makna tauhid adalah tidak ada pencipta kecuali Allah tetapi tauhid uluhiyah menurut mereka tidak ter terlisir kecuali dengan keadaan dua prinsip. Pertama, semua jenis beribadah ditujukan kepada Allah yang jua semata-mata, bukan selain daripadanya dan tidak boleh diberikan kepada makhluk sedikit pun dari hak-hak dan kekuasaan pencipta. Ini adalah kita tengok tauhid pada Allah Subhanahu wa taala ini ada kaedah yang disebut di sini. Tuan-tuan sekalian, kalau kita mengaji tauhid, ada juga mengaji kaedah lain. Biasanya orang sebut tauhid itu mengaku Allah mencipta. Allah mencipta. Astakat tu jelah. Dan dia tidak bawa Allah perlu kita sembah dan ikut. Kalau setakat penciptaan, kalau sekiranya orang belum Islam lagi tak jadi Islam lagi. Kalau setakat itu, supaya orang musyrik. Tapi kita Islam dah Islam dah lah tak apa. Tapi pahaman tu perlu ditingkatkan. Bukan setakat Allah pencipta. Kalau setakat Allah pencipta, maka kita tak pergi kepada yang lebih utama. Kenapa kita kata Allah pencipta, Allah memberi rezeki? Ialah untuk kita mengakui Allah sebagai yang berhak disembah. Yang Allah Subhanahu Wa Taala yang yang perlu kita sujud, kita rokok, kita mengabdikan diri padanya dalam semua kain, dalam hidup kita, dalam semua keadaan kita. Karena itu tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Wa ana awwalul muslimin. Hak ni ni, ayat ni ni selalu kita baca tuan-tuan. Semaya saya, solatku, ibadahku, hidupku, matiku adalah untuk Allah Subhanahu wa ta'ala la syarika lahu tidak syirik kepada Allah tidak ada sekutu bagi Allah dan demikian demikian itulah yang diperintahkan kepadaku dan aku adalah orang-orang yang pertama menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala jadi ini adalah merupakan tauhid uluhiyah yang menjadi asas kepada beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah permalagi alalillahi dinul khalis ingatlah hanya kepunyaan Allah jualah agama yang bersih dari syirik. Itu yang pertama tadi. Yang kedua, ibadah tersebut harus selaras dengan perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibadah yang pertama, ikhlas pada Allah. Yang kedua, harus selaras dengan perintah Allah. Ini dua perkara yang sangat penting dalam kita melakukan ibadah. Kalau sekiranya kedua-dua syarat ini ada, amalan kita diterima Allah. Kalau dua syarat ni tak ada, maka amalan kita tidak diterima Allah. Yaitu yang pertama ikhlas, yang kedua ibadah hendaklah selaras dengan perintah Allah dan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mentauhidkan Allah azza wa jalla dengan beribadah. Ketundukan dan kepatuhan adalah realisasi prasasian terhadap la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan mutaba'ah yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mematuhi segala perintah dan larangannya dan larangannya ada adalah realisasi bahawa Muhammad adalah rasul utusan Allah yang kita dah ucap la ilaha illallah Muhammad rasulullah ibadah kita ni la, la ilaha illallah Muhammad rasulullah la ilaha illallah maksudnya kita melakukan ibadah hanya kerana Allah. Muhammad dan Rasulullah maksudnya ialah kita melakukan ibadah kita dalam hidup kita mengikut syariat atau cara yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya kedua-dua ini tidak ada maka tidak ada ibadah. Kalau berlaku pun Allah Subhanahu wa taala tidak menerima kerana syaratnya tak cukup. Karena itu manhaj al-sunnah wal jamaah bahawa mereka beribadah kepada Allah taala dan tidak menyengutunya sesuatu pun dengannya mereka tidak memohon kecuali kepada Allah tidak meminta pertolongan kecuali kepada Allah tidak memohon pertolongan kecuali kepadanya tidak bertawakal kecuali kepada Allah tidak takut kecuali kepada Allah dan mereka mendekati diri kepada Allah taala dengan mentaatinya beribadah kepadanya dan dengan amal salah Dalam hubungan ini Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman, wa ibudullaha wala tusyriku bi syai'a ah. dan hendaklah kamu beribadah pada Allah dan jangan kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun. Tuan, tuan sekalian saya rasa masa tuan nak balik Pukul 12. dia noktah percakapan tu. Dan insya-Allah kita akan sambung Pentauhid, Asma dan Sifat Ringkasnya tuan-tuan, apa yang kita baca pada pagi ini ialah kita uh, membaca dan cuba memahami dengan sebaik-baiknya tentang Allah Subhanahu Wa Taala rukun iman yang pertama. Kita mengakui bahawa rukun iman itu ada enam dan yang pertama adalah beriman kepada Allah dan pada hari ini kita memahami cuba memahami dan telah memahami pun berhubung dengan iman kepada Allah beriman dengan bahawa Allah Subhanahu wa taala yang mencipta alam ini seluruhnya itu kita panggil mentauhidkan Allah di segi rububiahnya dan kita meyakini bahawa yang berhak disembah hanyalah Allah maka itu adalah kita kita namanya tauhid uluhiyah kita mempertuhankan Allah Subhanahu wa taala ada orang yang mengaku Allah buat semua tetapi dia tidak mengaku untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala yang kita sembah itu mempunyai sifat-sifat yang mulia, nama-nama yang agung. InsyaAllah bahagian itu kita akan sambung nanti. Dan saya rasa itu sahaja pada kali ini. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.